Hello guys, welcome back to my channel. Dato Sri Anwar Ibrahim baru sahaja mengumumkan senarai menteri-menteri yang bakal menerajui kementerian masing-masing untuk tempoh 5 tahun yang akan datang. Antara jawatan yang hangat diperkatakan ketika ini adalah Timbalan Perdana Menteri. Namun begitu, ramai sebenarnya yang kurang tahu apa tugas Timbalan Perdana Menteri ini. Kewujudan jawatan Timbalan Perdana Menteri sangatlah penting bagi kesinambungan kuasa walaupun ia hanya satu jawatan protokol. Ia juga penting bagi penggantian jawatan Perdana Menteri. Sebagai contoh, kekosongan jawatan Perdana Menteri Tun Abdul Razak yang meninggal dunia pada 14 Januari 1976 digantikan oleh Timbalan Perdana Menteri iaitu Tun Hussein On sebagai Perdana Menteri ketiga dengan lancar. Sehingga kini, jumlah Timbalan Perdana Menteri adalah 15 orang termasuk yang terbaru dilantik iaitu Datuk Seri Diraja Dr. Ahmad Zahid Hamidi dan Fadilah Yusof pada Disember 2022. Di Malaysia, jawatan Timbalan Perdana Menteri adalah kedua yang tertinggi di dalam kerajaan. Hak dan kuasa melantik anggota jemaah menteri termasuk Timbalan Perdana Menteri adalah kuasa Perdana Menteri. Jawatan ini tidak terkandung dalam bab 3 Badan Eksekutif Perkara 43 Jemaah Menteri dalam Perlembagaan Malaysia dan dilantik secara konvensyen sahaja. Iaitu, individu tersebut diwajibkan untuk memegang jawatan menteri dalam jemaah menteri. Individu yang memegang jawatan ini biasanya bakal Perdana Menteri yang seterusnya dan merupakan ahli Dewan Rakyat. Mungkin ramai yang tak tahu bahawa ahli Dewan Rakyat Malaysia juga layak dilantik sebagai menteri dan juga Timbalan Perdana Menteri. Namun, mereka dilihatkan sebagai kurang sesuai dilantik untuk jawatan-jawatan ini adalah kerana tempoh maksimum seseorang individu boleh memegang jawatan ahli Dewan Negara Malaysia adalah 6 tahun. Walaupun secara kebiasaannya Timbalan Perdana Menteri merupakan pengganti Perdana Menteri, namun ada Timbalan Perdana Menteri yang tidak berjaya naik pangkat disebabkan oleh pelbagai faktor. Antaranya adalah Tun Musa Hitam yang merupakan Timbalan Perdana Menteri Malaysia kelima. Individu pertama meletakkan jawatan disebabkan tekanan politik. Timbalan Perdana Menteri yang keenam, Tun Ghaffar Baba, meninggal dunia pada 23 April 2006, manakala Timbalan Perdana Menteri ketujuh dan yang paling kontroversi iaitu Datuk Seri Anwar Ibrahim yang dipecat. Selepas pemecatan ini, Tun Abdullah bin Ahmad Badawi menggantikan tempat Datuk Seri Anwar Ibrahim. Isteri beliau, Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail juga tidak berjaya naik pangkat kerana Kerajaan Pakatan Harapan pemimpin Tun Dr. Mahathir jatuh. Seperti kebanyakan jemaah menteri, Timbalan Perdana Menteri juga menerima kemudahan yang telah diperuntukkan untuknya. Antaranya seperti kediaman rasmi iaitu Sri Satria. Sri Satria dibina setelah pentadbiran Malaysia dipindahkan ke Putrajaya. Sebelum ini, kediaman rasmi bagi Timbalan Perdana Menteri Malaysia ialah Sri Taman. Timbalan Perdana Menteri juga boleh menggunakan pesawat rasmi kerajaan yang digunakan oleh Yang di-Pertuan Agong dan Perdana Menteri Malaysia. Selain itu, Timbalan Perdana Menteri juga diiringi oleh motor pengiring unit tindakan khas ketika perjalanan ke suatu tempat bagi tujuan rasmi. Jadi, itulah sebenarnya kuasa Timbalan Perdana Menteri yang korang perlu tahu. Dan sampai sini sajalah video kali ini. Harap korang enjoy dan kalau korang enjoy, please like, share dan subscribe. Thank you for watching. Assalamualaikum dan bye-bye.